Pilihan raya Parlimen Teluk Intan, PAS meletakkan calon. Calon PAS ialah Daina Sofia. Kita PAS Keadilan DAP, kami daripada PAS akan bekerja seperti PAS bertanding di Teluk Intan ini. Kita mengerahkan semua tenaga, termasuk yang berhormat Dr. Hatta Ramli. Dia akan berada di sini hingga hari mengundi. Lepas itu dia nak duduk di Teluk Intan pun ikut dia lah. Kami di peringkat pusat, federal, di peringkat negeri, PAS di peringkat Teluk Intan, dan semua cawangan-cawangan akan bekerja memastikan calon kita, Simul Roket, menang 31 hari bulan nanti.